Pilihlah guru sebenar wahai teman, ilmu ini agama bukan mainan. Jadi memilih guru adalah merupakan manhaj yang telah disebutkan oleh, ataupun sistem yang telah disebutkan oleh Al-Imam At-Tabi'il Jalil Muhammad bin Sirin radhiyallahu anhu yang wafat pada tahun 110 Hijriah. Jadi Al-Imam Muhammad bin Sirin Tabi'il Jalil merupakan seorang tabi'in yang agung. Beliau pernah menyebutkan, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzu dinakum. Sesungguhnya ilmu ini adalah agama. Ilmu yang dimaksudkan di situ ilmu apa? Ilmu yang dimaksudkan adalah al-ulum asy-syar'iyyah wal aliyah. Nah, jadi ilmu yang dimaksudkan adalah ilmu syariah dan juga ilmu Arabiyah dan juga ilmu alat. Karena apa ilmu alat yang kita sebutkan semalam, nahwu, saraf, mantik, balaghah, usul fiqh, usul hadis, nah, ulumul Quran, kesemua itu dikira sebagai al-ilm juga yang dalam maksud yang disebutkan oleh Ibnu Sirin, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzu dinakum. Karena ianya adalah khadim, nah, berkhidmat kepada al-ulum asy-syar'iyyah, karena dia berkhidmat kepada ilmu-ilmu dalam syarak. Maka yang berkhidmat al-wasail, kata ulama, al-wasail ta'khudh hukmal maqasid. Nah, wasilah mengambil hukum maqasid, wasilah mengambil hukum tujuan. Kenapa? Karena nak memahami kepada tujuan perlu kepada wasilahnya, maka wasilahnya juga mengambil hukum tersebut. Boleh? Dan ini seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Munawi rahimahullahu taala ketika mensyarahkan maksud yang disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Sirin radhiyallahu anhu. Jadi kena pilih guru. Karena ilmu ini adalah agama. Maka tengok dengan siapa yang kamu ambil ilmumu. Sebab tu kata Al-Imam Ibrahim An-Nakhai radhiyallahu taala anhu, kata beliau, kanu idza atau ar-rajula la ya'khudhu anhu nazaru ila samtih. Kanu idza atau ar-rajula, yani para ulama terdahulu ketika mereka datang untuk belajar dengan para guru pada ketika tersebut, liya'khudhu anhu, untuk mereka mengambil ilmu, nazaru ila samtih, mereka akan melihat kepada akhlaknya guru tersebut, wa ila salatih, dan bagaimana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salatihi maksudnya salatnya, perlakuannya, wa ila halihi, summa ya'khudhuna anhu, kemudian baru mereka mengambil ilmu daripada guru tersebut. Ini mereka akan duduk dulu tengok guru ni macam mana akhlaknya, macam mana peribadinya. Sampai itu juga kena tanya juga kepada ulama lain, bagaimana pandangan mereka terhadap guru tersebut dan sebagainya. Tamam? Jadi pemilihan guru oleh para murid ini adalah perkara yang sangat penting. Kenapa? Karena ianya akan menentukan kepada cara hidup dan bagaimana murid tadi bermuamalah dengan ilmunya. Kalau disilap pilih guru pada ketika permulaan, maka akhlak tu nanti akan dibawa. Kalau gurunya jenis contohlah kan, suka kafirkan orang, suka bid'ahkan orang dan sebagainya, maka dia akan menjadi begitu juga. Dia akan menjadi sebegitu juga. Tilmi suratul syekh, kata ulama. Murid ini adalah gambaran gurunya. Kalau gurunya mengajarkan sedemikian, maka muridnya juga nanti akan sedemikian. Boleh. Sebab tu saya sebut di sini, jika dia tidak punya sambungan, guru yang ingin kau jadikan panduan punya sambungan dengan Rasul junjungan. Syarat nak dapatkan guru yang kita nak dapatkan, yang pertama yang saya letakkan, mesti ada sambungan dengan Rasulullah. Tidak boleh guru tadi guru yang hanya membaca dengan sendiri dia tak pernah sebut guru dia siapa. Kena sebut guru dia siapa. Ini bukan zaman sekarang, ni bukan zaman untuk kita nak tawaduk maka kita tak beritahu guru kita. Itu bukan tawaduk, itu nak sembunyi kebenaran. Akhirnya bila cek balik tak ada guru. Yang kita nak siapa guru dia. Itu disebutkan oleh Al-Imam Asy-Syatibi radhiyallahu anhu dalam kitabnya Al-Muwafaqat. Perkataan penting. Apa kata Imam Syatibi?
Dia kata min anfa'i turuqil amal al-musilati ila ghayati at-tahaqquq bihi. Baik, macam mana nak jalan yang paling menyampaikan kepada menyampaikan kepada ghayati at-tahaqquq, untuk nak dapat penguasaan yang benar dalam ilmu. Apa dia? Akhzuhu an ahlihi al-mutahaqqiqin, mesti mengambil daripada ahlinya yang muhaqqiqin, mutahaqqiqin. Ala al-kamali wat tamam, maksudnya mengambil ilmu daripada ahlinya yang sempurna dengan penguasaan ilmu tersebut. Kemudian kata Syekh Al-Imam Syatibi sebut apa? Walil alim al-mutahaqqiqi bihi amaratun wa alamatun tattafiqu ma'a ma taqaddam wa in qalafatha fi an-nazar wa hiya thalas. Katanya bagi alim yang mutahaqqiq ini ada sifat-sifat yang saya akan sebutkan ini. Ini antara sifatnya alim tersebut, yang kalau ada sifat tadi, maka ini alim yang mutahaqqiq, maksudnya yang benar-benar menguasai ilmunya. Ihdaha, apa dia yang pertama? Al-amal bima alima, dia beramal dengan apa yang dia ketahui. Bukan dia hanya tahu tapi tak beramal, tak. Mesti syarat pertama amal. Hatta yakuna qawluhu mutabiqan li fi'lihi, sehinggalah ucapan yang dia ucapkan tadi yaitu bersesuaian dengan apa yang dia lakukan. Dia cakap, dia buat dulu. Dia buat dulu baru dia cakap. Dan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sedemikian. Para sahabat yang terdahulu sedemikian. Para ulama ummah yang memimpin umat ini sedemikian. Mereka tak cakap saja, tapi mereka buat apa yang mereka cakapkan. Yang mereka pandukan kepada umat, yang tu dulu mereka lakukan. Yang mereka larang kepada umat, yang tu dulu mereka tinggalkan. Fa in kana muqalifan falaysa bi ahlin li an yu'khadha anhu. Kata Syekh, kalau dia mukhalafah, berbeza dengan apa yang dia ucap dengan amal dia, maka ini bukan ahlinya untuk kita ambil dengan dia. Itu sifat yang pertama. Wala an yuqtada bihi fi ilmin, dan tidak boleh untuk diambil perhatian, diambil ikutan dia dengan ilmu. Wa hadzal ma'na mubayyanun 'ala al-kamali fi kitabil ijtihad walillahil hamd. Dia kata nanti akan saya syarahkan dalam kitabul ijtihad. Buka muwafaqat, kitab ijtihad akan dibahas masalah tersebut. Baik, yang kedua kata Syekh, sifat yang kedua apa dia? An yakuna mimman rabbahu syuyukhu fi dzalikal ilm. Mesti guru tersebut pernah dididik oleh guru-guru dalam ilmu tersebut. Mesti syarat dia mesti berguru sebelum tu. Boleh? Liaqdhihi anhum, karena dia mengambil daripada guru-guru tersebut. Wa mulazamatihi lahum, dan karena mulazamah, berterusan panjang masanya dia bersama dengan guru-guru tersebut. Fahuwa al-jadiru bi an yattasifa bima tasafu bihi min zalik, wa hakadha kana sya'nu salafis salih. Jadi ini orang dulu macam tu, para salafus salih terdahulu macam tu. Nah, mereka nak nisbahkan mereka dengan ilmu tersebut, mesti mulazamah dengan guru dalam bidang tersebut. Boleh? Jadi tak boleh kalau orang tu mengaku, kata saya nak mengajar nahwu tapi tak pernah mengaji nahwu dengan mana-mana guru. Saya nak mengajar sarah tapi tak pernah mengaji sarah dengan mana-mana guru. Tu kalau dalam bahagian agama lebih-lebih lagi. Kalau dalam dunia pun boleh. Sama saja hukum dia. Macam mana kamu boleh jadi pakar bedah kalau kamu tak pernah mengaji dengan pakar sebelumnya yang tunjuk kepada kamu cara nak bedah? Macam mana kamu nak jadi pomen kalau sebelum tu kamu tak belajar dengan pomen yang ni? Mungkin buka buku sendiri saja. Bolehlah, tapi tak sama seperti mana orang yang belajar dengan gurunya. Karena ada benda yang kadang-kadang disebut dalam kitab perlu kepada syarahan, perlu kepada kefahaman, takut nanti silap faham. Kitab jatuh macam mana? Kitab tu jatuh tulisan. Itu yang cerita, kata seorang lelaki mati setelah dia makan makjun, nak dia buat sendiri. Makjun ni bahasa Arab lah, no? Makjun maksud yang telah diajinkan, maksud yang telah dicampur adukkan ubatnya, bagi makjun. Jadi ubat yang dia buat tu, dia makan mati. Tanya mati kenapa? Dia tanya kat mak dia. Pokoknya dia kata duk baca satu buku, ada kat bilik dia. Dia pun buka buku tu. Dia kata lah kali dia baca tu yang mati. Apa makan makjun dia. Cek balik. Pokoknya dia kata kena ambil hayatus sauda. Hayatus sauda apa dia? Ulat hitam, campur dengan madu ke apa-apa, goreng, makan. InsyaAllah khair. Dia pun cari ulat hitam, masak, mampu lepas tu. Kawan-kawan kata lah, dia silap baca. Bukan hayatus sauda, habbatus sauda. Tu
tulis sama, titik lain sikit je, lari terus makna. Hayyah ular, habbah bijirin tu, biji sawi tu. Apa tu sauda tu? Jam terus. Hanya kerana salah titik saja, bukan sekat titik je, pi terus. Dengan titik-titik jatuh, bukan jatuh tertambah dengan dia sekali. Ilal barzakh, nah. Balik ke alam barzakh tu, sebab tu jaga. Hak tu pun kena jaga-jaga. Ni cerita ni disebut oleh para ulama dalam kitab. Ni bukan cerita orang panggil dongeng saja. Memang saya pernah baca dalam kitab yang ditulis oleh seorang ulama daripada Yaman. Katanya peristiwa ni pernah berlaku. Ni bukan cerita Pak Long daripada keluar neraka. Baik.